guys, assalamualaikum. Jumpa lagi kita pada kali ini. Tapi kali ini cuma nak buat pengumuman sikit bahawa channel ni dah tak aktif lagi sebab saya dah tukar channel terbaru. Channel ni, channel Pak Radin juga nama dia. Ni disebabkan channel yang sekarang ni, yang anda tengah tengok sekarang ni, banyak kali kena copyright strike. So make sure logo yang ni okay, boleh tengok link dekat bawah untuk korang subscribe balik kalau sudilah. Okay, so mana-mana yang subscribe semula, so punya channel baru, boleh boleh letak komen yang anda daripada channel Pak Radin original. Okay, saya akan subscribe kembali. Okay, so yalah,